Dini dulu je lah pini le. Biar mah lain tolu miabu, entah ni lain macam lo. Kau tahu jauh lah, ayam ni puram hub. Cepi apa masak ni mah? Kau mian langkai lo. Cepi watak ayam kado. Ya, tapi apa tu siapa le? Soalnya tu kunci apa? Eh, memang sosi lo lah. Macam apa siapa le? Macam apa siapa nak gua? Hello, Ama Aja. Ada apa? Wajah macam apa? Sudu dia kau cuci bintene, tugu cuma yang ne mah cuci he. Ache, mau tahun ni mah tawa jauh lah. Ayam memang punya. Kau mau ayam cah? Mau tu cilu lo. Yang ni ayam sorry lah ke dah. Benda lain dah Ama. Ayam tu mah. Asam no, ia biru. Lepas bosan kure, yo yo sudia puero. Mau pion ni ya, kau itu nama ya, iyalah. Hah? Kau ni mau pion ni ya, kau itu nama. Hello, ma, kau mana? Ma, biar boleh ni bilik. Ma, biar boleh ma. Jangan suruh ma lagi bo. Esok ma, biar ma le. Ma, apa yang wajib buat hari? ไอ้หลังก็สู้วะนานุ่มมากกว่าเดิมไม่ชุดเด็กชักก็ชิงเนาะแค่ไม่บอกลูกชิ้นเลยตัวเจ้าบ่าดอกตัวเจ้าบ่าเนี่ยมาสุดตาเลยมาชุดตัวเปลี่ยนสุดตาพ่อมาวิ่งมาวิ่งสิชิมีตัวละแต่สุดลุงมาวิ่งสิตาบ่นานุ่มมากกว่าเดิมชิลเลยตัวเลย